Assalamualaikum dan salam sejahtera. Laporan Detik Niaga. Ringgit dijangka terus bergerak dalam jajaran kecil berbanding dolar Amerika Syarikat minggu ini. Penganalisis menjangka para pelabur akan memberi tumpuan terhadap angka inflasi Amerika Syarikat yang diukur menerusi indeks harga pengguna. Ia dijangka mencecah 8.3% tahun ke tahun pada Mac. Sejajar usaha memajukan dasar monetari negara itu, kenyataan pegawai Fed juga cenderung terhadap kenaikan kadar faedah yang akan membantu meningkatkan lagi nilai dolar Amerika Syarikat. Berikutan itu, ringgit dijangka diniagakan lebih rendah pada paras 4.22 minggu ini. SPI Asset Management pula berkata, meskipun kebanyakan tumpuan kepada pendirian Fed, namun ini tidak bermakna faktor lain seperti perkembangan di Asia boleh diketepikan. Para pelabur akan turut memantau lonjakan kes COVID-19 di China sekaligus meletakkan ringgit dalam dagangan yang lebih bersifat bertahan. Pagi tadi, ringgit diniagakan lebih rendah pada 4.225 berbanding dolar Amerika daripada 4.219 yang direkod Jumaat lalu. Dagangan di Bursa Malaysia dijangka meningkat sedikit minggu ini, berlegar dalam julat 1,600 dan 1,620. Naib Presiden Penyelidikan Equity Rakuten Trade Tom Park Ling agak optimis memandangkan sentimen pasaran tempatan dan sokongan asing dilihat semakin baik. Namun jelasnya pelabur kekal berwaspada terhadap ketidaktentuan pasaran dan luaran. Isu mengenai langkah monetary Reserve Persekutuan Amerika Syarikat yang agresif dan ketat serta konflik ketenteraan di Ukraine akan terus menguasai sentimen pasaran equity minggu ini. Sementara itu, Bank of Canada juga akan mengumumkan keputusan dasar monetarinya minggu ini dengan kadar faedah penanda aras dijangka naik 50 mata asas kepada 1%. Justru persekitaran luaran kekal tidak stabil dan akan terus menjejaskan sentimen tempatan. Pada jam 9 pagi tadi, indeks utama Bursa Malaysia itu diniagakan sedikit tinggi, naik 1.24 mata kepada 1,608.53. Sementara itu, Bursa Utama Asia diniagakan dalam aliran bercampur-campur pada sesi awal dagangan hari ini. Sekian laporan Detik Niaga. Salam hormat. Assalamualaikum.